Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Jadi tidak boleh dinafikan ya ahli-ahli parlimen, pemimpin-pemimpin, walaupun walentit lebay-lebay daripada parti pas ini memang bijak sini. Antaranya yang terpaling bijak adalah Menteri Besar Sanusi uh, yang pernah membuat kenyataan katanya artificial intelligence itu membawa maksud kepintaran tiruan katanya. Fuh. Ini memang kebijaksanaan yang tersangat luar biasa sahabat-sahabat semua. Kepintaran tiruan katanya dengan yakin dengan dengan penuh keyakinan dia mengatakan maksud artificial intelligence ini. Jadi dalam masa yang sama di Dewan Rakyat ya AI ataupun artificial intelligence ini turut ya ditanya berkaitan dengan sekuritinya dengan banyak isu. Jadi menarik untuk kita bersama-sama dengan YB Menteri Digital iaitu YB Gobind Singh yang dalam sesi soal jawab ini dan juga pencerahan penerangan YB Menteri berkaitan dengan AI ini. Jadi tanpa membuang masa sahabat semua, ayo kita tonton video ini bersama-sama. Haji Abdul, Abdul Kalib bin Abdullah yang bermakna Rompin. Uh, terima kasih uh, Datuk yang Pertua. soalan saya nombor tujuh. Yang berhormat Menteri Digital untuk menjawab. Terima kasih uh, Tuan Ditua. Terima kasih kepada yang berhormat daripada Rombin uh, kerana mengajukan soalan uh, nombor tujuh. Uh, Tuan Ditua, susulan so, daripada potensi dan penerima gunaan ataupun bahasa Inggeris adoption yang tinggi bagi teknologi kecerdasan buatan AI di Malaysia Kementerian ini telah merangka dan melaksanakan pelbagai inisiatif termasuklah penubuhan NAIO ataupun pejabat AI Kebangsaan. Pejabat yang mana akan mengawal selia perkembangan AI di Malaysia serta menerajui inisiatif yang memanfaatkan AI untuk mengukuhkan ekonomi digital, meningkatkan perkhidmatan awam dan menyumbang kepada pembangunan yang mampan. Pejabat ini tuan dipetua adalah merupakan organisasi utama yang akan memantau pelaksanaan teknologi AI mengikut sektor dalam negara demi memastikan segenap aspek akan dijaga dengan baik daripada sebarang ancaman dan penyalahgunaan yang tidak wajar. Dalam hubungan yang sama, Tuan Ketua, bagi penyediaan persekitaran dan satu ekosistem yang menyokong reka bentuk dan pembangunan AI secara beretika dan bertanggungjawab, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi mesti telah pun meluncurkan garis panduan tadbir urus dan etika kecerdasan buatan ataupun Artificial Intelligence Governance and Ethics AIGE pada 20 September tahun ini. Garis panduan ini turut sama dimurnikan oleh Kementerian Digital dengan melihat kepada ekosistem AI secara menyeluruh meliputi pembangun penyedia perkhidmatan, pengguna dan pengubal dasar berkaitan AI supaya mematuhi nilai-nilai sosial dan etika serta kebijakan yang ada bagi memastikan teknologi AI digunakan untuk kesejahteraan umum tanpa mengabaikan hak kemanusiaan dan juga keamanan individu. Seterusnya 22 selain daripada penguatkuasaan uh, pindaan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 yang telah diwartakan pada 17 Oktober yang lalu bagi menambah baik tadbir urus melibatkan perlindungan data peribadi Malaysia, kementerian ini juga perlu uh, kementerian ini juga melalui Suruh Jaya Perlindungan Data Peribadi sedang membangunkan tujuh garis panduan dan tiga daripadanya adalah berkait secara langsung dengan teknologi AI iaitu pertama garis panduan penilaian impak perlindungan data ataupun guidelines on data protection impact, impact assessment DPIA kedua garis panduan mereka bentuk berasaskan privasi guidelines on privacy by design PBD dan ketiga, garis panduan pembuatan keputusan individu secara automatik dan pemprofilan (Guidelines on automated decision making, ADM, and profiling). Kesemua garis panduan ini boleh, Tuan, -tuan dijadikan sebagai dokumen rujukan oleh pengawal-pengawal data di Malaysia dengan mengambil kira kepesatan teknologi AI yang merupakan teknologi yang sangat bergantung kepada pemprosesan data yang tinggi. Tuan Pembetua, pihak Kementerian juga akan terus menjalinkan kerjasama strategik merentasi sektor awam. Dan swasta agar dapat meminum, meminumkan, meminim meminimumkan insiden ketirisan data peribadi pada masa hadapan melalui pelaksanaan pelbagai inisiatif, termasuklah penganjuran program-program literasi AI, pembangunan rangka kerja kawal selia serta plan tindakan teknologi AI untuk tahun 2026 sehingga 2023. Kesemua gerak kerja ini berupaya untuk memastikan semua pihak berkepentingan lebih bersedia dalam hal perkara mengenangi sebarang insiden yang tidak diingini. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Rompit. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan saya adalah bagaimana kerajaan merancang untuk mengatasi isu kebocoran data peribadi yang melibatkan teknologi AI. Dan adakah kerajaan bercadang untuk menggubal satu undang-undang khusus berkaitan dengan AI memandangkan pengaruh keberkesanan serta implikasi yang sangat besar terhadap semua bidang dan industri global hari ini. Saya mengambil contoh, AI kini mampu menghasilkan gambar bergerak individu yang telah meninggal dunia dan meniru suara mereka hampir 100% kesama kesamaannya. Pelbagai implikasi negatif ini jika tidak dikawal, ianya berpotensi memberi kesan buruk pada negara dan rakyat. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih uh, Yang Berhormat untuk soalan uh, yang dinyatakan tadi. Yang Berhormat, uh, kalau kita lihat kepada teknologi memuncul, seperti mana yang Berhormat telah pun sebut tadi, memang banyak perkara yang baru yang kita lihat uh, dan ianya juga melangkumi hal-hal data peribadi. Jadi saya setuju itu adalah perkara yang kita perlu halusi dan kena lihat bagaimana kita boleh seperlu, sekiranya perlu merangka undang-undang ataupun standard-standard yang diperlukan pe perawayan dan sebagainya. Ini adalah perkara-perkara yang kita kena lihat. Itu sebab kita ada pejabat AI kebangsaan. Salah satu daripada tugasnya adalah untuk kita melancarkan satu kajian berkaitan dengan apakah sebenarnya cabaran-cabaran yang kita akan hadapi melalui teknologi AI ini dan teknologi muncul yang baru dan sekiranya perlu untuk kita ini menaik taraf undang-undang yang sedia ada bagi kita dapat menangani cabaran tersebut ataupun sekiranya perlu untuk kita mengubah undang-undang baru uh, buat tujuan tersebut. Uh, jadi soalan yang dibangkitkan itu soalan yang cukup uh, penting uh, yang Muhammad kasih. yes uh, kita memang sedar berkaitan dengan perkara-perkara ini juga terdapat negara-negara uh, lain uh, uh, serantau dan juga peringkat global yang telah pun melihat secara spesifik uh, dan kita selepas uh, meluncurkan uh, pejabat AIA uh, pada bulan depan kita akan melihat keperluan untuk kita apa ni menggubal undang-undang ataupun mewujudkan piawaian-piawaian yang yang perlu untuk menangani keadaan tersebut. Terima kasih untuk soalan tersebut. Yang Berhormat Pulai, terima kasih Timbalan Speaker. Terima kasih Menteri. Dalam AI membuat keputusan, dia tergantung kepada big data yang ada dalam lingkungan itu ya. Bermaksud bahawa kalau data yang kita masukkan itu betul Maka keputusan yang diperolehi dalam AI itu juga betul. Ini bermakna bahawa kita perlu memperbanyakkan maklumat yang betul ini. Di dalam big data ini. Ya. Jadi soalan saya, setakat mana inisiatif ini dilaksanakan untuk memastikan bahawa maklumat-maklumat yang benar dan sahih ini dimasukkan dalam lingkungan mereka ini. Terima kasih. Yang berhormat Menteri. Terima kasih tuan-tuan soalan yang cukup tepat pada tempatnya daripada Pulai. Ya betul. Apabila kita lihat kepada teknologi sekarang, khususnya teknologi yang memerlukan maklumat, dan saya rasa Pulai merujuk kepada teknologi yang melibatkan LLM. Ya, di mana kita ini uh, sebut ataupun tanya beberapa soalan dan ia akan berikan jaw jawapan seperti chat GPT dan sebagainya. Jadi soalan dia, uh, jawapan yang diberikan itu adalah hasil daripada data yang kita masukkan ke dalam uh, apa yang disebut sebagai uh, language model tersebut. Jadi kita nak pastikan bahawa jawapan yang diberikan itu adalah bersandarkan atau berdasarkan kepada data yang tepat. Jadi soal yang bertimbul adalah sama ada ataupun tidak data yang dimasukkan ke dalam language model itu adalah data yang tepat yang kita boleh percaya. Jadi ada beberapa pendekatan yang telah pun diambil. Salah satu daripadanya adalah untuk melihat sebenarnya sekiranya kita dapat govern it at source Tuan tuan Maksud dia sebelum kita masukkan satu data tersebut kita pastikan bahawa ia ni adalah data yang tepat ia adalah data yang authentic dengan izin dan kemudian kita ini dalam keadaan tersebut dapat memastikan bahawa produk produk ataupun konten yang dikeluarkan selepas daripada itu adalah memang konten yang boleh kita percaya ianya konten yang tepat tetapi itu adalah satu pendekatan Pendekatan yang lain kita ada di mana kita masukkan semua data kemudian kita train model tersebut dan kita lihat bagaimana kita boleh pastikan bahawa data yang dimasukkan dalam model tersebut adalah data yang tepat. Jadi ini adalah satu perkara yang kita kena lihat dan kita telah pun dalam beberapa bulan yang lalu mencadangkan bahawa kita akan mewujudkan apa yang disebut sebagai data commission. So yang ini bertujuan untuk melihat kepada masalah-masalah sebegini yang berhormat daripada Pulai. Saya rasa bergerak ke depan this will be a very important aspect dan kita kena lihat bagaimana kita pastikan khususnya kalau kita lihat kepada maklumat kerajaan yang dikeluarkan daripada kementerian dan sebagainya kita nak pastikan bahawa maklumat-maklumat yang kita dapat uh, daripada source ini adalah uh, maklumat yang lengkap dan juga uh, maklumat yang tepat jadi kita kena lihat kepada bagaimana kita boleh mewujudkan langkah-langkah ataupun piawaian untuk memastikan bahawa apa-apa jua uh, uh, produk yang uh, berhandakan kepada language model sini Uh, boleh meyakinkan kita bahawa uh, data yang digunakan itu adalah data yang sah dan tepat tapi memang satu perkara yang kita lihat ini tuan Di-Pertua sekali lagi menunjukkan uh, betapa perlunya untuk kita melihat kepada teknologi muncul teknologi baru baru kerana bergerak ke depan seperti mana uh, dibangkitkan oleh Rompin tadi eh. kita juga ada uh, models yang boleh uh, mewujudkan uh, gambar suara dan sebagainya so kita perlu uh, melihat uh, perkara ini dengan uh, dengan baik di establishment of NAIO juga akan melihat kepada perkara-perkara ini dan keperluan uh, sekiranya undang-undang ataupun piawaian yang tertentu untuk kita memastikan uh, bahawa pada setiap masa kita boleh uh, yakin dengan data uh, yang kita terima itu. Sekian terima kasih pula. Terbaik itu dia pencerahan-pencerahan yang begitu mantap ya daripada YB Gobin sebagai Menteri Digital. Dan kita tahu AI ini begitu berkembang pesat, melaju sahabat semua. Jadi isu security itu menjadi satu persoalan yang menarik ya untuk kita ketahui bersama. Ya, karena kita tahu hari ini penggunaan AI itu semakin meluas dan saya percaya keselamatan itu juga harus menjadi keutamaan. Jadi sampai di sini saja sekiranya anda sahabat semua ingin memberikan sebarang komen pandangan, ya anda diberikan di dalam ruangan komen. Tapi ingat komen dengan cara berhemat. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa, pribasa mengatakan, tapapun kangkap dua tahun keinginan dalam bahasa Melayu Tepuk dah datanya selera. Sekian saja daripada Alright Number Channel. Sekarang kita berjumpa lagi. Bye-bye.